ini. Okay, so my target for today is saya nak discuss tutorial 7.2 compound angles, and then the second hour saya nak masuk 7.3 solving trigonometric equations. Okay, so kita try dulu macam mana, and then nanti kita fikir kalau tak sempat apa kita nak buat. Okay, so let's Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so antara soalan-soalan yang paling banyak diundi dekat dalam Google Form yang 7.2 tutorial is number 5, number 9, number 10 and also number 12. Okay, so number 12 dengan number 9 ni adalah soalan yang melibatkan proving. So saya tahu proving memang dia susah sikit untuk kita solvekan dia, okay. Tapi kalau dah lama-lama buat latihan, nanti awak nampak sendiri dia punya pattern macam mana. Okay, and then yang lain tu adalah soalan berkenaan compound angle sahajalah. Okay, so jom kita tengok dulu soalan nombor 5. Okay, so soalan nombor 5 ni saya ambil jawapan daripada kawan awak. Saya pinjam dia punya, kita share kat sini, kita tengok sama-sama. Okay, so let's read the question together. Kejap dia ada error sikit. Okay, so let's take a look at this question. Okay, so soalan kat sini dia cakap, dia ada bagi kita information. So dia cakap dekat situ, if cos A is equal to sin B equal to tan C, which is equal to 1/2. Okay, and then dia cakap kat situ lagi, A, B and C are respectively in the first, second and third quadrants. So maksudnya, tengok dekat graf yang kawan awak lukis ni, dia nak cakap yang cos A ni, A dekat sini, dia berada dekat first quadrant. Okay, B over here, dia dekat second quadrant. And then lastly, kita punya C, dia dekat third quadrant. Okay, that's why dia ada 3 triangle yang berbeza mengikut kepada kuadran masing-masing. Okay, and then soalan apa? So soalan dia nak find the value of sin A plus B plus C. Okay, soalan nak kita cari value of sin A plus B plus C. Okay, so bila awak tengok dekat sini, apa yang awak perasan dekat dia punya angle kat dalam ni? Dia bukan single angle kan, dia adalah angle yang ditambahkan. So dia ada A tambah B tambah C. So dekat sini sebenarnya dia menggunakan compound angle punya formula. Okay, so cumanya beza dia adalah dekat dalam ni, kalau awak tengok dekat formula yang belah kanan ni, this one on the right. Okay, so compound angle punya formula, dia punya angle ada 2 je. So angle pertama A, angle kedua B. Okay, tapi dekat kita punya soalan sekarang, dia ada 3 angle. So apa yang awak boleh buat is, awak pecahkan dia kepada 2 bahagian. So contohlah bahagian yang pertama, angle awak is A. This is your first angle. And the second angle awak is B plus C. Okay, so nanti daripada sini, daripada B plus C ni, baru awak akan pecahkan dia jadi 2, B dengan C. Okay, so kita tengok kepada jawapan kawan awak. Okay, so tengok kat jawapan dia. So dia pecahkan dulu, dia buat A sebagai A and then B plus C as B. Okay, so gunakan formula sin, compound angle untuk sin. So kita pecahkan dia, so awak akan dapat sin A cos B plus C and then plus with cos A sin B plus C. Okay, so daripada line yang nombor 2 ni, daripada sini, baru kita akan cari this one pula. Guna compound angle untuk cos and then awak pecahkan dia. And then this one awak guna compound angle untuk sin juga. Okay, so bila kita pecahkan dia, awak akan dapat yang sini. Okay, so before awak buat awak punya compound angle tadi, before awak pecahkan dia, before awak gunakan formula dia, awak kena buat dulu dia punya triangle. This triangle over here, dia mesti betul. Okay, so kalau tengok tadi dekat situ dia cakap cos A is equal to 1/2. So cos A is equal to 1/2, kita fokus dekat first quadrant dulu. Okay, so kalau cos maksudnya kah is adjacent over hypotenuse. So adjacent is 1, adjacent kita adalah 1, this is adjacent. And then hypotenuse is 2. Okay, so you just need to find what is your opposite kat sini. Okay, and then everything is positive. Okay, and then untuk second quadrant pula, awak ada dekat situ sin B equal to 1/2. So kalau sin it's opposite, so opposite over hypotenuse. So opposite kita 1, hypotenuse kita 2. Okay, so awak just need to find what is your adjacent kat sini. Okay, cari adjacent kat sini and then nilai dia adalah negatif. Sebab apa dia negatif? Sebab dia berada pada X yang negatif. Okay, and then sama juga untuk C.
So maklumat bagi tan C equal to 1/2, so maksudnya TOA, opposite over adjacent. Okay, so your opposite, padam sebab dia tak clear. Okay, so opposite kita is 1 and then adjacent kita is 2. So awak cari sahaja awak punya hypotenuse. Okay, so 2 ni dia adalah negatif sebab kawasan X yang negatif, and then 1 pun negatif sebab dia berada pada Y yang negatif. Okay, so bila awak dah buat yang itu, bila dah siap triangle awak ni, barulah awak boleh substitutekan nilai-nilai yang ada into this compound angle yang awak dah kembangkan ni tadi. Okay, masukkan semua nilai dalam ni. Okay, so bila masukkan semua nilai, inilah jawapan akhir awak. Okay, so ada tak siapa-siapa yang ada masalah untuk cari this one? Clear tak saya punya explanation? Yes. Ya saya. Kalau macam sin A plus B baru yang kasih gabung, lepas tu C kasih yang kasih pisah, boleh kan? Macam sin A plus B darab dan cos C. Alamak, kejap. Marcia, saya tak clear. Tak dengar awak dengan jelas. Begini, sin A plus B bukan B plus C yang saya kasih gabung, A plus B. Oh, boleh? Tak ada masalah? Betul, itu betul kan? Boleh je. Betul-betul. Okay, so Boleh Marcia juga. tanya. Boleh juga. Okay, so kawan awak Marcel, dia tanya, kalau sekarang ni kan kita buat A dulu and then B plus C. Tapi Marcel dia nak buat lain. So tadi kita ada sin A plus B plus C. So dia nak pecahkan dia menjadi, so A plus B jadi angle pertama, and then plus C kat belakang ni jadi angle yang kedua. Okay, barulah nanti awak akan pecahkan yang ni pula jadi A dengan B. Yang ni pun boleh je, tak ada masalah. Sama sahaja jawapan dia nanti. Okay, so either one. Nanti akan dapat jawapan yang sama juga. So kalau tak sama, maksudnya ada somewhere lah yang silap. Kita check balik. Mana silap tu. Okay, ada soalan lagi? Tak ada, semua orang okay, clear. Nak saya explain lagi? Boleh faham tak? Hello everyone. Faham? Okay, boleh faham. Okay, lambat sikit masuk chat ni. Okay, good. Alright, so kalau faham, saya teruskan kepada soalan nombor 9. Soalan proving. Okay, so nombor 9, saya minta awak buat part A sahaja. Okay, so antara part A, B dengan C, mana yang paling bermasalah? Saya rasa A macam senang sikit. A, B ke C? C. Nak saya explain kat sini. C? Yeah. C. Okay. Let me take a look at the answer scheme first. Number 9, C. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap sin theta plus cos theta. Okay. So jom kita tengok soalan C. This one kita copy. Ni kan? So copy, paste kat sini. Okay, so kalau awak tengok kepada soalan ni, belah kiri ke belah kanan yang lagi complicated? Left hand side or right hand side? Kita akan ambil bahagian itu untuk kita provekan. Okay, kalau awak tengok kat sini, the most complicated one is the left hand side. Sebab dia ada fraction and then dia ada plus minus kat situ. Okay, so kita akan ambil from left hand side, we prove it to right hand side. Okay, so saya akan tulis dulu from left hand side. Okay, so from left hand side we have 1 plus sin theta plus cos theta over
1 plus sin theta minus cos theta. Okay, so kalau awak tengok kepada awak punya angle sekarang ni, this one over here, dia adalah single angle. Sebab dia theta saja, okay. And then kalau awak tengok dekat belah kanan, dia adalah half angle. So, dekat sini dia dah bagi kita clue sebenarnya. So, awak kena guna formula untuk half angle untuk awak solvekan this kind of question. Okay, untuk awak solvekan dia, untuk awak provekan dia daripada kiri yang ada theta saja menjadi theta over 2, awak kena guna formula untuk half angle formula. Okay, so kejap. Kita tak guna double angle, so we are using half angle formula. Let me find it. Mana this one? Okay. Okay, so letak kat sini. Okay, so kita akan guna half angle formula. Alright, so saya akan tukarkan everything. Saya akan tukarkan this one dengan this one menggunakan formula untuk half angle. Okay, so untuk yang pertama, kita ada 1 plus, okay, yang bahagian atas. Okay, and then sin theta, saya akan guna formula yang ni. Okay, so dekat sini adalah A. Sekarang kita punya angle adalah theta. So awak gantikan sahaja A itu dengan theta. So you are going to have 2 sin theta over 2 and then cos theta over 2. Kat situ. Okay, and then plus with cos. So cos dia ada 3 formula dekat situ. Tapi saya nak guna formula yang nombor 2 ni. Saya nak guna yang this one. Okay, so kenapa saya nak guna yang tu? Sebab saya dah biasa. Saya dah biasa buat soalan-soalan proving. So saya dah tahu mana formula yang sesuai. Okay, so kita akan guna tambah 2 cos square theta over 2 minus 1. Okay, settle bahagian yang atas. Okay, so bahagian yang bawah pula. Okay, salin saja satu and then plus with sin theta sama juga. Kita gantikan dia dengan half angle. So we have sin theta over 2 cos theta over 2. Okay, and then untuk cos theta yang dekat bawah ni, saya nak guna formula yang lain pula. Saya tak nak guna formula yang tadi. So I'm going to use this one over here. Okay, so saya gantikan dia masuk. So saya akan ada minus 1 minus 2 sin square theta over 2. Contoh. Okay, so let's simplify. Apa-apa yang boleh disimplifikan. Okay, so yang bahagian atas kita boleh cancel outkan 1. Dia jadi hilang. Okay, and then yang bahagian bawah pun sama juga. 1 tolak 1 hilang. Okay, so apa yang tinggal adalah two cos square theta over 2. Okay, and then denominator awak akan ada 2 sin theta over 2 cos theta over 2 and then plus with 2 sin square theta over 2. Okay, so bila tengok dekat sini, ada tak apa-apa lagi yang kita boleh cancel out? Yang kita boleh simplify? Ada tak? Cuba tengok apa persamaan yang ada. Factor 2 keluar. Betul. Okay. So awak ada 2 dekat sini, 2 dekat sini, bawah pun ada 2, sini pun ada 2. Okay. So bila awak bawa keluar 2 tu semua, so kita boleh cancel out. Okay. So dia akan dapat macam ni. 2 sin theta over 2 cos theta over 2 plus cos square theta over 2 and then denominator awak akan dapat 2 in bracket sin theta over 2 cos theta over 2 plus 2 sin square theta over 2. Saya tak kat sini. Okay, so you cancel out 2 dengan 2. Okay, so cuba tengok lagi. Ada tak apa-apa lagi persamaan yang ada? So yang ada dekat sini yang and ada juga dekat sini. Yes, betul. So bahagian atas dia ada cos. Yang sama adalah cos. So saya highlight kan. So dia ada cos dekat sini
and also dekat sini. Okay, and then awak punya bahagian bawah, denominator, you have sine and also sine over here. Okay, so awak boleh factor out kan cos dekat bahagian numerator and then sine dekat bahagian denominator. Okay, so this one, saya kena kecilkan sikit. Size. Okay, so awak akan dapat cos theta over 2 in bracket. So, apa yang tinggal di dalam kurungan adalah sin theta over 2 and then plus with cos theta over 2. Okay, settle bahagian atas and then bahagian bawah kita bawa keluar sin. So, you have sin theta over 2 in bracket cos theta over 2 plus sin theta over 2. Settle kat sini. Okay, so kalau awak perasan yang dalam bracket ni dia actually adalah benda yang sama. Okay, so we can cancel out this one with this one. Okay, they are both the same thing. Okay, so sekarang kita ada cos over sin. Okay, so kalau cos over sin dia adalah sama dengan cos over sin sama dengan apa? This one over here. Kalau sin over cos sama dengan apa? Tan. Betul? Kalau sin over cos is equal to tan, then cos over sin will equal to cotangent. Okay, dia adalah 1 over tan. So kalau cos over sin dia sama dengan 1 over tan which is equal to cotangent. Okay, so apa yang tinggal sekarang adalah cotangent theta over 2 shown. Awak faham kan saya tulis apa? Shown. Okay, settle kat sini. Alright, ada soalan tak? Cotangent. Okay, saya tak perasan ada orang chat kat dalam. Okay, is everyone clear? Any questions? Alhamdulillah, clear. Okay, good. Okay, so nombor 9C settle. Okay, so kita tengok sekejap nombor 9A yang kawan awak dah buat dekat atas ni. Okay, so nombor 9A dia macam simple sikit. Okay, so kalau awak perasan dekat sini, the complicated one is on the left hand side. So kawan awak dipilih left hand side, proof into right hand side. Okay, so bila awak tengok dekat bahagian numerator, we have double angle dekat sini. So we have double angle over here. Okay, tapi kita punya proof yang belah kanan ni dia adalah single angle. Okay, so awak kena tukarkan awak punya double angle tu menjadi just single angle by using this formula. Double angle formula ni kat sini. Okay, so kalau awak guna yang itu digantikan masuk. So dia ada square kat luar. Dia ada square kat luar sebab kita punya formula sekarang dia adalah sin square. Dia bukan sin sahaja. In bracket, square dekat luar. Okay, so sin square 2 theta is actually sin 2 theta times with itself. Okay, so kawan nak buat macam tu and then dia expand kan. Okay, so kita expandkan yang bahagian atas. So awak akan dapat this one. And then kita boleh cancel out kan sin dengan sin. So kalau awak cancel out kan kat situ. Okay, so awak cuma tinggal dengan 4 cos square theta. Okay, tapi soalan nak minta dalam bentuk sin. So daripada cos square theta, nak jadikan dia sin square theta, awak boleh guna satu trigo identity. Okay, so trigo identity kita yang paling utama, kiranya yang paling basic adalah sin square plus cos square theta equal to 1. Okay, so kita nak cos square theta. So awak substitutekan dia 1 tolak sin square theta. That's why dia substitutekan dengan this one. So dapatlah jawapan akhir proven. Okay, this one dia senang sikit. Dia tak susah sangat. Okay, so itu adalah nombor 9A. Alright, so saya sambung nombor 10. Okay, so dekat nombor 10 ni,
kita baca soalan dulu. Okay, so nombor 10 dia cakap express each trigonometric expression below as summation or subtraction. Okay, so sekarang ni soalan kita dia adalah dalam bentuk multiplication. So dia darab kat sini 2 sin 2x darab cos x, and then yang bahagian B pun sama 6 sin 3x times with sin 2x. Okay, C dengan D pun sama juga. Okay, and then soalan minta kita jadikan kita punya darab ni, kita punya trigo yang didarabkan ini dalam bentuk summation or subtraction. So clue dia dekat sini adalah summation or subtraction. Okay, so apa yang awak boleh guna dekat sini untuk menjadikan dia daripada darab kepada tambah ataupun tolak adalah dengan menggunakan factor formula. Okay, factor formula. Alright, so bila awak tengok dekat awak punya soalan, contohlah soalan A, kita pergi kat soalan A. Okay, so soalan A we have 2 sin 2x cos x. This one. Okay, so awak nak guna formula yang bahagian atas ke bahagian bawah? This one, number 1 or number 2. Awak kena cari dia punya persamaan. So antara formula nombor 1 dengan formula nombor 2, mana yang ada persamaan dengan soalan yang kita ada sekarang ni? Respons tak dekat. Yes, nombor 2, betul. Okay, so kita akan guna formula nombor 2. Sebab apa? Sebab sekarang ni kita ada 2 sin 2x cos x. Okay, so bila awak tengok dekat formula nombor 2 yang belah kanan ni, so dia ada 2 sin A cos B, dia ada 2 sin A, dia ada 2 cos A sin B, 2 cos A cos B and so on. Okay, so bila awak tengok dekat awak punya soalan balik, 2 sin A, 2 sin A kat sini and then cos B kat belakang ni. Kita akan guna formula this one. Okay, so beza dia hanyalah pada A dan juga nilai B kita. Okay, so nilai A awak sekarang adalah 2x and then nilai B awak sekarang adalah x. So A is 2x, B is just x. Okay, so kita akan substitutekan nilai A dan juga nilai B kita yang baru yang kita ada sekarang ni into this one. Okay, substitutekan dia masuk ke dalam ini. Okay, so apa yang awak ada? So you have sin A plus B. So A is 2x and then plus with B, B is x. Okay, macam tu. And then tambahkan dengan sin. So we have A minus B. So A is 2x minus B is x. So jawapan awak adalah sin 3x plus with sin x. Okay, so is this one clear? So rasa yang ni dia simple sikit. So kita tengok yang complicated, taklah complicated sangat. Dia lain sikit lah. Okay, so awak tengok soalan B. Tengok soalan B. Okay, so tengok soalan B. Kat sini. So we have 6 sin 3x sin 2x. Okay, so kita tengok kepada kita punya factor formula. So we have sin and also sin. So sin dengan sin kita akan guna formula yang nombor 3. It's this one. The third formula. The fourth formula. Okay, sin dengan sin. Okay, tapi syarat dia bila kita nak gunakan this one, dia mestilah negatif 2 dekat depan. Okay, we must have negative 2 dekat depan. Tapi sekarang kita ada apa? We have 6. So macam mana awak nak jadikan 6 ni negative 2? How are you going to make 6 become negative 2? Any idea? Cuba respon sikit. Okay tak semua orang? Bahagi negatif 3. Yes, exactly. Betul? Kita akan bahagi dengan negatif 3. So maksud lain dia adalah kita akan bawa keluar negatif 3 tu. Okay, so bila kita bawa keluar negatif 3, we bring out negatif 3. So yang tinggal di dalam adalah 6 bahagi negatif 3 is negatif 2. Okay, negatif 2 adalah apa yang kita nak. Okay, so negatif 2 times sin 3x sin 2x. Macam ni. Okay, so sekarang bentuk dia dah sama. So this one over here is the same with this one. Okay, so your A
is 3x. And then our B is 2x. Okay, so just substitute this value of A and also B into this one. Okay, so kita buat negatif 3, jangan lupa dia duduk dekat depan. Okay, and then you have cos A is 3x plus B is 2x. Like this. Okay, and then dia adalah minus. So minus with cos A is 3x minus B is 2x. Close bracket. Okay, so apa yang awak akan dapat is negative 3. And then inside the bracket will be cos 5x minus cos x. Macam tu. Okay, siap. Inilah jawapan akhir awak. Okay, ada soalan tak? Is everyone clear? Clear. Yeah. Okay, good. Hanif juga yang clear dengan Hani? Farhani? Yang lain? Clear. Clear, Miss. Clear. Okay, Wafa clear, Claudia pun clear. Alright, good. Okay, so soalan nombor 12, soalan yang terakhir before kita masuk 7.3. Okay, so soalan proving juga. Okay, so antara A dengan B, yang mana yang paling susah? Yang mana yang lagi susah? Bukan yang paling lah, lagi. Yang awak nak saya explain kat sini. A ke B? Ke dia dua okey je? Saya tunggu sampai orang respon baru saya jawab. Dua-dua susah. Dua-dua susah. Dua-dua susah yang idea. Okay, yang lain? Dua-dua. Afif pun sama. Okay, never mind. Let's go through this together. Saya akan tunjuk satu contoh je dulu. Okay, jap. Saya tengok dulu. So, antara A dengan B nya. Okay, so saya bagi clue je dulu. Untuk yang A, and then yang untuk B, kita akan buat sama-sama. Okay, so let's add template first. Okay, so untuk soalan A, again, kalau soalan melibatkan proving, you need to choose one side, jadikan dia to another one side. Okay, so for this question, number A, the complicated one is on the left hand side. So we are going to choose left hand side, proving it to right hand side. So untuk soalan A, from left hand side, okay, so saya salin balik apa yang ada dekat left hand side. So we have sin 8 theta cos theta minus sin 6 theta cos 3 theta over cos 2 theta cos theta minus sin 3 theta sin 4 theta. Okay, so kalau tengok dekat sini, soalan kita ni sekarang di dalam bentuk darab. Okay, so kalau darab macam tadi, soalan tadi, kita nak guna formula yang atas ke formula yang bawah? Formula yang bawah. Okay, so we are going to use this one. Okay, kita akan cuba guna formula yang ada dekat sini untuk kita substitute into our equation right now. Okay, so the first one, kita ada sin 8 theta cos theta. Okay, tapi awak kena tengok juga syarat untuk kita gunakan kita punya formula sekarang ni, dekat depan dia mesti ada 2. Yang ni mesti ada 2, this one mesti ada 2, this one ada 2, this one ada negative 2. Okay, tapi bila awak tengok dekat soalan awak sekarang, dia tak ada 2 dekat depan tu. So macam soalan tadi juga, kita kena hasilkan 2 dekat depan kita punya equation. Okay, so macam mana nak jadikan 2 dekat depan tu maksudnya? So kalau awak ada 1/2, if you have 1/2, awak darabkan dengan 2, dia akan dapat 1 kan? Okay, so dia sama juga dengan soalan kita sekarang ni. Dekat depan ni dia ada 1 actually. So dekat depan setiap ni dia actually ada 1. Tapi kita nak jadikan dia 2, so apa yang awak boleh buat adalah awak tambah yang ini. You add this one in front. Okay, so saya tunjuk awak macam mana. Okay, so dia akan jadi sama dengan, so we have 1/2 in bracket 2 times sin 8 theta
cos theta. Settle. Okay. And then minuskan dengan 1/2 in bracket 2 sin 6 theta cos 3 theta. Okay. Itu adalah numerator. And then your denominator, okay, sama juga. So, kita bawa keluar 1/2. So, dalam bracket akan ada 2 cos 2 theta cos theta. And then minus with 1/2 in bracket 2 sin 3 theta sin 4 theta. Okay, so daripada sini, apa awak boleh buat? Can we simplify anything? Ni ada 1/2, this one ada 1/2, this one ada 1/2, this one have 1/2 as well. So you can factor out 1/2 on numerator and also in your denominator, and then you can cancel out. Okay, sebab dia ada benda yang sama. Okay, so what's left is just 2 sin 8 theta cos theta minus 2 sin 6 theta cos 3 theta. Okay, and then over 2 cos 2 theta cos theta minus with 2 sin 3 theta sin 4 theta. Settle kat situ. Okay, so jom kita tengok balik dekat kita punya equation sekarang. Okay, so untuk yang pertama sekali, untuk yang saya highlightkan warna hijau ni, so we can use formula number, so dia melibatkan sin and also cos. So sin and also cos, kita akan guna formula nombor 1. This one. Okay, and then untuk yang second one pun sama juga sebab dia sin dan juga cos. Okay, and then untuk denominator kita, so we have cos and cos. So cos and cos, we are going to use the third formula, this one over here. Okay, so yang ini kita akan guna third formula. Okay, and then yang last sekali, so you have sin dengan sin. So kalau sin dengan sin, kita akan guna formula nombor 4. Sin and also sin. This one over here. Okay, tapi awak kena notice juga, dekat depan ni, dia mesti negatif 2. Okay, we must have negative 2 dekat depan. So apa yang awak boleh buat dekat awak punya equation sekarang ni, sekejap, saya padam dulu this one. Okay, so saya nak jadikan dia negatif 2. So apa yang saya boleh buat adalah jadi tambah kat depan, so negatif 2 jadi dekat dalam. Boleh faham tak kenapa dia jadi macam ni? Saya bawa masuk negatif, saya bawa keluar positif. Sebab saya nak negatif tu jadi sekali. Satu benda yang sama. Boleh faham ke? Kalau tak faham, tanya terus. Faham. Okay, good. Alright, so saya sambung. So let's highlight this one. Okay, so let's go one by one untuk yang numerator dulu. Okay, so kita akan guna formula yang warna hijau. Okay, so sekarang kita punya A adalah 8 theta. So you are going to have sin A, 8 theta, plus B is cos theta. B is theta. Okay, and then plus with sin A is 8 theta, and then minus B is theta. Okay, so settle yang pertama. Okay, and then yang kedua pula, so you have sin A kita sekarang adalah 6 theta, and then plus with our B is 3 theta. Okay, and then we plus it with sin of A. A is 6 theta minus B is 3 theta. Okay, settle numerator kita. Alright, denominator pula. Okay, so bahagian denominator, tadi yang bawah ni kita guna warna biru. So warna biru we have cos, and then in bracket A is 2 theta, plus with B is theta, and then plus cos. So we have A 2 theta minus B is theta. So settle yang warna biru. Okay, and then untuk yang warna purple, we have
cos A is 3 theta and then B is 4 theta. Okay, and then kita akan tolakkan dengan cos A is 3 theta, B is 4 theta. Okay, settle sampai sini. Okay, so jom kita solvekan satu-satu and then kita tengok apa jawapan kita. Okay, so yang atas kita ada sin 8 theta plus theta. So the first one will have sin 9 theta. Okay, and then plus with 8 theta minus theta is 7 theta. So you have sin 7 theta. Okay, the first one. And then the second one, you are going to have 6 tambah 3, 9. So sin 9 theta plus, so 6 minus 3 is 3 theta. So you have sin 3 theta. Okay, settle the numerator. So denominator pula, we have cos 3 theta plus with cos theta. And then pluskan dengan, so kita ada cos 7 theta minus cos negative theta. Okay, so saya ada soalan untuk awak. Cos negative theta, this one is equal to apa? Cos theta. Betul, cos theta. Okay, so dia dekat situ kita akan dapat cos theta. So kita tukar kat sini, dia adalah cos theta. Okay, so jom simplifykan mana-mana yang boleh simplify. Okay, so kalau awak tengok numerator, so we can cancel out sin 9 theta and this one sebab dia minus. Okay, itu sahaja. And then numerator awak, denominator, we can cancel out cos theta over here with this one over here. Okay, sebab dia benda yang sama. Okay, and then kita akan ada sin 7 theta minus sin 3 theta over cos, ya ampun. Tadi saya kata saya nak bagi clue je kan yang ni. Saya dah sambung sampai habis pula. Tak apalah, saya habiskan je. Okay, so cos 3 theta plus cos 7 theta. Okay, so daripada sini, apa yang kita boleh buat actually? Sin 7 theta minus sin 3 theta cos 3 theta plus cos 7 theta. Okay, so ada tak idea nak buat macam mana? This one. Ada any idea tak? Nak sambung dia macam ni? Sikit je lagi. Use formula again. Betul. Formula yang mana? This one. Down one. Kenapa yang bawah? Yang bawah ke yang atas? Oh, Yang atas kan? Okay, sebab apa kita guna yang atas? Sebab sekarang ni kita ada tambah. This one kita ada tolak. Kat sini kita ada tambah. Okay, so formula yang applicable is this one. Kat sini. Okay, so kalau awak perasan dekat sini, dia akan ada proses sin tambah sin. And then you have sin minus sin. So you have cos plus cos and then cos minus cos. Okay, so dia boleh digunakan untuk this one. Okay, so daripada sini saya nak awak sambung sendiri. Boleh? Try siapkan daripada sini. Ni dah banyak dah saya buat ni. Sikit je lagi. You just need to use this formula over here untuk settlekan this one. Okay, semua orang okey tak? Okay. Okay, faham Wafa je yang okey, yang lain? Okay. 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 Okay, good. Sekejap Dia selalu jadi error macam ni tau. Okay, so itu adalah 12A. Okay, untuk 12B, saya bagi awak clue je. 12B ni dia lagi pendek jalan kerja dia daripada yang A. Okay, so the clue is
Kejap saya tengok. Okay, so saya copy dulu this one. Everything. Copy. Paste. Then kita padam this one. Okay. So, kalau awak tengok dekat soalan B sekarang. Okay, so kita ada proses tambah dan tolak dekat bahagian atas. So we have minus, we have plus over here, okay, and then we have plus over here and then plus over here as well. Okay, so sebenarnya kita kena guna formula yang bahagian atas ni. Sebab dia ada plus minus kat sini. Okay, and then syarat untuk kita guna yang atas ni sekarang, dia mestilah coefficient dekat depan tu must be 1. Okay, if you notice, dekat depan ni dia satu je. Satu. Semua mesti satu. Okay, so kalau selain daripada satu, awak kena bahagikanlah dia. Awak kena factor outkan dia and then dia mesti satu juga dekat dalam tu. Okay, so kalau awak tengok sekarang ni, soalan awak, dia ada kat sini satu. Okay, this one ada 2. Kat this one dia ada satu balik. Okay, so what can you do for this one is actually, awak ambil this one and also this one dan awak gunakan formula untuk cos plus dengan cos, which is this one. Okay, and then yang tinggal adalah this one. Kita biarkan je dulu dia dekat luar. This one kita biarkan dia, tak payah kawan dengan dia, duduk dulu tepi. Okay, so itu adalah untuk numerator. Sama juga untuk denominator awak. So I'm going to use different colour. Warna hijau. Okay, so kita akan ambil cos x sebab dia ada single. Coefficient dia satu saja kat depan. And then I'm going to take this one. Cos 5x sebab coefficient dia satu. Okay, so cos dengan cos sama juga. We are going to use the same formula. Okay, and then apa yang tinggal? This one, kita biarkan je dia dulu dekat belakang. Okay, itu adalah clue untuk soalan ini. Okay, nanti awak try sendiri. Alright, boleh ke semua orang? Kalau okey, kita rehat. Macam boleh Alvin? Okay. Try je dulu, try. Boleh. So saya dah bagi clue ni sebenarnya dah okey dah. Boleh kalau rehat. Cubit awak kan. Okay je. Alright, so now is 8:53. Let's take a break for 5 minutes to 7 minutes. So dalam pukul 8.58 ataupun pukul 9 kita start. Okay? So jom rehat dulu. Cuba fahamkan dulu apa yang saya explain tadi. Kalau ada soalan boleh tanya. Miss, balik bah ke soalan tadi. Soalan mana? Ni ya? Memahamkan dulu. Nah, gitu. Okay. Siapa-siapa yang dah ada kat college, kalau awak nak consult saya okey je tau. Saya ada je dekat college. Mau. Ha. Boleh je nanti PM saya kalau nak. Oke. Okay. Tadi lagi pasang lagu apa?
Okay. Alright, so dah pukul 9. Semua orang dah ready ke nak sambung balik kelas kita? Okay, saya nampak masih ada yang dekat dapur. Ambil air. Dah ready ke? Duduk balik. Ready, Miss. Ready. Okay, dia punya ready tu pun macam tak sanggup je tu. Ready. Ready. Okay. Alright, so let's continue our lesson for today. Okay, so saya dah kiranya dah habis lah. Kita dah habis discuss 7.2. Okay, and then later saya akan bagi skema jawapan, my suggested solutions on chapter 7.1 and also 7.2. Okay, so now we are going to learn on 7.3. Okay, so 7. Ah. Hanif? Iya Miss. Ha, tu kenapa Sorry. tak mute tu? Sorry Miss. Okay. Alright, okay. So let's continue. Okay, so 7.3 is solutions of trigonometric equations. Okay, so in this subtopic, 7.3, the last subtopic in chapter 7, you are going to learn on how to find theta. Macam mana kita nak cari angle. Okay, so dia ada A, B, C, D, E, F. Dia sampai F. Okay, so sekarang saya ada sampai D je. This is my target for this second hour. Okay, kalau tak sempat, kita fikir dulu macam mana. Okay, tapi kita cuba dulu sampai sempat. Alright, so the first one, learning objective kita for today is at the end of this lesson, today's lesson, you should be able to solve equations such as sin theta equal to K. Okay, so kita ada contohnya sin theta sama dengan K, cos theta equal to K, tan theta equal to K. Okay, so contohnya, awak ada K tu adalah constant. So let's say you have sin theta equal to 2. Tak boleh tu, tinggi sangat. So let's say we have sin theta equal to 1/2. Okay, so kita nak cari theta ni sekarang sama dengan apa? We want to find what is theta. Okay, so dia ada dia punya step dia sendiri.
untuk kita cari theta ni. Okay, so itu adalah the first one, A. Okay, and then the second one, the B one, so you are going to learn on how to solve the equations in quadratic form. So quadratic maksudnya dia adalah kuasa 2. Okay, so contoh soalan yang macam ni adalah, so let's say you have sin square theta minus sin theta plus 1 equal to 0. Logik ke? Minus 2. This one. Okay, so contohnya sekarang awak ada quadratic. So sin square theta minus sin theta plus 1. Okay, so we have power 2 kat sini. Okay, so and then yang C pula, kita akan belajar express sin theta, cos theta and tan theta in terms of T. Okay, and then D kita akan solvekan dia. Kita akan guna apa yang tadi kita express dalam bentuk T tu untuk solvekan. Okay, so actually dalam 7.3 ada 3 jenis equation yang awak akan cuba solvekan. Okay, so the first one dia adalah linear equation. So linear yang macam tadi saya tunjuk contoh dekat atas. Contohnya this one. So kita ada sin, kita ada cos, kita ada tan, theta sama dengan satu constant. Okay, so itu adalah linear yang simple one punya. Okay, so the first one kita ada linear. Okay, and then second one kita ada quadratic. Okay, and then third one awak akan ada satu equation dalam bentuk A sin theta plus or minus cos theta equal to C. Okay, so saya buat contoh dekat atas ni. So let's say you have sin theta equal to K, and then yang quadratic, let's say you have sin square theta minus 2 sin theta plus 1 equal to 0. Okay, so ini adalah ketiga-tiga jenis soalan yang awak akan jumpa dalam 7.3, sorry. Okay, and then last kali bila awak dah belajar semua ni, awak kena cari maximum dan juga minimum. Max, minimum. Okay, so saya bagi awak kiranya overview dululah dekat 7.3 ni, what are you going to learn. Okay, alright, so let's continue. Okay, so for the first one, kita akan belajar macam mana kita nak cari angle bila equations kita tu dia adalah single trigonometric functions. Okay, so single macam saya cakap tadi dia adalah linear, dia simple saja. Okay, so tengok soalan yang pertama. Okay, so example 9, number 1, soalan cakap dekat situ. Solve the following equations for when theta is in between 0 to 360 degree. Okay, so dalam kita punya angle we can write it in two form. Okay, either in degree form ataupun dalam radian form. Tapi sekarang soalan bagi kita dalam bentuk degree. Okay, sebab apa degree? Sebab dia ada degree kat atas ni lah. Okay, kalau contohnya soalan tu bagi kita dalam bentuk macam ni. So contohnya soalan bagi dalam bentuk pi until 2 pi. Okay, so this one is dalam radian. This one is dalam degree. Okay, so cara nak solvekan dia, kalau contohnya soalan tu dibagi range dalam bentuk degree, so everything, semua awak punya jalan kerja mesti dalam degree juga. Okay, kalau lah contohnya soalan tu bagi dalam bentuk radian, then everything, all your working will be in radian juga, dalam bentuk pi juga. Okay, alright, so jom kita sambung. Okay, so let's take a look at the first example. So kita ada sin theta sama dengan 1/2. Okay, so untuk awak solvekan, untuk awak cari theta, kita akan guna 5 steps yang utama. Okay, so 5 step ni kita panggil sebagai larqa. So dia ada L, A, R, Q, A. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so the first step is L. So L ni dia stand for linear. L is stand for linear. Okay, so awak kena jadikan awak punya equation tu dia dalam bentuk linear. Okay, so sekarang ni kalau awak tengok awak punya soalan sekarang, dia adalah sin theta sama dengan 1/2. So linear maksudnya dia adalah kuasa 1. Dia adalah AX plus B. Okay, so sekarang ni kita punya equation dia memang dah dalam bentuk linear. Okay, so kita tulis balik, we just write back sin theta equal to 1/2 dekat sini. Okay, so settle step yang pertama which is L. Okay, so step yang kedua A. Okay, so A is actually alpha. Dia stand untuk alpha. Alpha is basic angle.
So alpha basic angle. Okay, so cara kita nak cari basic angle senang sahaja. Okay, so awak buat shift sign. So kita nak cari, kita bukan nak cari theta tau, kita nak cari alpha dulu, kita nak cari basic angle. So awak buat alpha dekat sini equal to sin inverse 1/2. Okay, so dalam calculator cara dia adalah awak tekan shift and then awak tekan sin. Okay, so dia akan jadi sin kuasa negative 1. And then awak tambah je, masukkan sahaja 1/2. Okay, and make sure calculator awak dia mesti dalam bentuk degree. Okay, so kena tukar mode. Kalau dia dalam bentuk radian, so awak kena tukar dalam bentuk degree lah. So degree is 1. Okay, so you have 30 degree over here. So jawapan awak untuk alpha is 30 degree. Okay, settle dekat sini. Alright, and then the third step is R. So R stand for range. Okay, so dia adalah merujuk kepada range. So range sebenarnya adalah yang ini. Okay, so awak ambil sahaja. Buat tulis kat sini balik. So you have 0 degree less than or equal to theta less than or equal to 360 degree. Settle. Okay, so sekarang dekat sini this one dia theta. So dekat sini dia mesti theta juga. Okay, so tak ada perubahan yang awak perlu buat kepada range awak. Contoh nanti kalau awak ada soalan macam ni, okay, now you have 2 theta over here, then range awak dia akan bertukar juga. So awak kena jadikan kat sini 2 theta. Okay, tapi untuk sekarang soalan yang ini dia hanyalah theta sahaja. So there is no change that you need to do dekat kita punya range. Okay, so just let it be like this. Okay, so settle bahagian range. Okay, and then Q. Q stand for quadrant. Okay, so quadrant. Alright, so you need to draw Cartesian plane. Saya buat Cartesian kat sini. This one over here as well. Okay, so sekarang kita punya sign, dia positive or negative? Kita tengok dekat sini, dekat step L ni, sign kita sekarang positive ke negative? Positif. Yes, exactly. So positive. So positive, quadrant yang keberapa kita punya sign positive? E, S, T, C. In which Satu quadrant? dan dua. Dua dengan, sorry. 3 dengan 4 sorry. Pertama dengan kedua. 1 dan 2. Okay, betul. So dekat quadrant yang pertama and also quadrant kedua. Okay, so in these 2 quadrant, sign will be positive. Okay, so settle dekat situ. Alright, so sekarang ni awak tengok balik kepada awak punya range. So range kita dia adalah daripada 0 sampai 360. Okay, so saya tulis dekat tepi ni nak bagi senang nampak. So this one start from 0. Tak boleh pula. Okay, and then atas ni adalah 90 degree. And then belah kiri 180 degree. Bawah akan jadi 270 degree. And then jumpa balik 360 degree. Okay, so let's use another color. Warna purple. Okay, so kita punya range sekarang dia start daripada 0. Start daripada 0 sampai pusing. Nampak buruk ni. So dia akan start daripada sini pusing sampai jumpa 360 balik. Sampai sini. Okay, so kawasan mana yang berlanggar dengan kita punya range sekarang ni, itu sebenarnya adalah apa yang kita nak cari. Okay, so sekarang ni saya guna warna lain pula. Okay, so kita nak cari theta. So actually kalau tengok kat sini kita langgar 1 and then this one langgar lagi 1. Okay, so sebenarnya apa yang kita nak cari is awak nak cari daripada sini sampai sini berapa? Okay, and then lagi 1 saya guna warna apa Tak nak warna merah. Biru. Cair sangat. This one. Okay, so and then daripada sini sampai sini berapa? Nombor 2. Okay, so jom kita tengok macam mana kita nak cari. So, kita tak saya pindahkan ke atas sikit. Kita tak muat. Kita pun boleh je. Alright, so that is A, L, A, R, Q. And then the last one will be A. A is answer. Okay, so A, the last A stand for answer. Okay, so untuk yang pertama, yang warna orange tu. Okay, so subjek awak adalah theta. Okay, sebab apa dia theta? Sebab dekat sini theta.
Okay, so ambil daripada sini, tulis dekat sini, theta. Okay, so the first one, yang warna orange tu, apa nilai dia? 30. Yes, betul, pandai. Okay, so nilai dekat situ adalah 30. Sebab apa 30? Sebab untuk first quadrant kita akan ambil basic angle terus. Okay, so basic angle kita, yang warna purple, tak nak warna purple, warna apa lagi yang tinggal? Hijau, cari. So this one, dia adalah basic angle, alpha. Okay, this one is our basic angle, alpha. Okay, so untuk first quadrant, jawapan kita akan terus jadi 30. Okay, and then untuk yang nombor 2, warna biru tu, macam mana kita nak cari nilai dia? 180 tolak 30. Yes, exactly. So, in second quadrant, untuk cari dia punya theta, kita akan buat 180 minus with our alpha. So, alpha is 30 degree. Okay, so your answer will be 30 degree and also 150 degree. Settle. These are your answers. Okay, ada soalan tak? Tiada. Ada. Semua orang okay? Clear with this example? Clear? Ya, clear Miss. Okay, good. Alright, kejap Okay, so untuk awak pastikan jawapan awak ni betul, cuba awak try masukkan balik nilai 30 dengan 150 ni into your original equation over here. Dapat tak 1/2? Cuba try masukkan. Angle jangan lupa dalam bentuk degree. So awak tekan sin, masukkan 30. So dapat 1/2. Okay, so maksudnya betul. Alright, and then kita try masukkan pula sin 150. Yes, dapat juga 1/2. So maksudnya jawapan awak tu betul lah. Okay, so saya ada soalan. Kenapa dia bagi kita range 0 sampai 360? Boleh tak kalau soalan tu tak nak bagi range? What will happen if there is no range for this question? Nanti kita nak tahu di mana apa yang kena. Gitu kan. Apa yang kena? Okay, betul. Betul lagi? Lagi tak nak try? Kenapa dia kena ada range? Boleh tak kalau saya tak nak letak range ni? Tak nak. Nanti dia jadi unlimited. Yes, betul. Dia akan jadi infinity. Jawapan dia akan jadi makin banyak. Okay, dia unlimited sampai ke sudah. Boleh. Sebab apa? Sebab Cartesian plane awak, so saya lukis kat sini contoh. Yang soalan tadi, dia hanyalah daripada 0 sampai 360. Tapi sebenarnya dia boleh pergi jauh lagi. So, kalau saya nak sambung, ini satu pusingan kan? So, saya sambung lagi, 2 pusingan, sambung lagi, 3 pusingan. Dia boleh sampai bila-bila. Kalau macam tu memang tak akan siap lah awak punya soalan ni sampai bila-bila. Okay? So, dalam soalan yang melibatkan kita cari nilai theta, we need to find angle, dia mesti ada range juga. So, kalau tak ada range, maksudnya soalan tu dia terlupa lah. Okay? Dia tersilap kat situ. Mesti ada range juga. Kalau tak, memang tak boleh. Sebab dia banyak. Okay, so betul. Good. Alright, so let's do an example. Okay, cuba awak try buat example B. Dekat sini. Okay, so saya bagi awak masa dalam 5 minit. Try je buat dulu. Sampai mana-mana siap, lepas tu kita discuss sama-sama. Okay, this one. Okay, so saya tunjukkan dia punya method dekat belah kiri ni. Alright, okay, try. 9:21, kita discuss.
Dah ada kan yang dah siap? Sudah. Sudah. Yang lain? Sudah. Sudah. Okay. So, kita tak perlu tunggu 5 minit Okay, so let's discuss. Okay, ada tak lagi yang nak masa untuk siapkan? Cuba angkat tangan. Ada. Okay, so ada beberapa orang. Okay, so saya bagi masa lagi seminit. Okay, awak try dulu siapkan. Sementara itu saya tulis dulu apa jawapan untuk L, A, R. Okay, dah. Alright, so tengok dekat sini. So L, A, R. Okay, so linear. Soalan ni memang dah dalam bentuk linear. So just copy back. Right, and then your basic angle alpha is equal to 30 degree. Okay, and then your range is from 0 to 360 degree. Okay, so kejap saya ada soalan. Bukan soalan lah. Dia actually nanti kalau awak jumpa. If let's say you have negative. Maksudnya tan awak sekarang adalah negative. Okay, so untuk awak cari dia punya basic angle, for you to find the alpha, you don't have to put negative inside. Okay, negatif kat dalam ni tak perlu, jangan letak. Okay, untuk cari basic angle, so awak ambil yang positif sahaja. Okay, kita hanya nak tahu negatif tu cuma untuk kita tahu dekat mana kita punya theta tu berada, at which quadrant. Okay, but for you to find alpha, your basic angle, you don't have to put negative. Okay, when you press tan shift, tan negative 1, so tak perlu letak negatif. So just positif je. Okay, so nanti kalau awak jumpa soalan yang macam tu, kita akan tengok macam mana nak buat. Oops. Okay, so sampai step R, semua orang betul? Betul. Betul. Okay, so dia simple yang ni. Alright, and then quadrant. Okay, so kita lukis dulu Cartesian plane kita. Let's draw our Cartesian plane. Ke sana. Okay, and then for tan, untuk tan yang positif. So we have A, S, T, C as stack. Okay, and then untuk tan yang positif, it must be in quadrant number 1 and also quadrant number 3. This one. Okay, so this one over here is 0, 360 degree. This one is 90 degree, 180 degree, 270 degree. Okay, so sekarang soalan awak, kita punya range starts from 0 up until 360 degree. So saya pakai warna purple tadi. So dia start daripada sini pusing sampai sini balik. Okay, so dia akan langgar pada dua titik, dua kawasan. Okay, so ini nombor 1 and this one nombor 1. Nombor 2. Okay, so actually apa yang awak nak cari is you want to find from here to here what is the angle, apa theta dia. Okay, and then saya guna warna lain pula, warna orange. So daripada sini sampai sini awak kena cari apakah theta dia. Okay, so itu adalah step Q. Okay, and then the last step will be your answer. Okay, answer kita akan ambil theta
So theta sama dengan, so dekat first quadrant dia adalah alpha sendiri. So your answer will be 30 degree over there. Okay, and then dekat third quadrant, macam mana kita nak cari theta dekat third quadrant? 180 tambah theta. Exactly. So 180 plus alpha, okay, alpha adalah 30 degree untuk dapat theta. So you have 30 degree or 100, berapa tah? 210. 10 degree. Okay, so these are your two answer. So cara untuk kita tahu dia betul ke tidak, awak try substitute balik this value into your original equation here. Dapat tak 1 over set 3? Okay, so semua orang dapat jawapan yang sama? Dapat. Dapat. Okay, good. Okay, so saya ada satu soalan tau awak. Contohlah, saya padam this one. Padam. Sorry, terlajak. Okay, so contohlah sekarang ni range kita, ini bukan range kita. Contohlah range kita daripada 0 sampai 180. Okay, so range kita daripada 0 sampai 180 sahaja. So, adakah jawapan ini kita terima? Tidak. Betul? Exactly. Kita tak terima yang itu sebab dia dah lebih daripada 180. So, apa yang awak boleh buat dekat sini? Awak buang je kawasan ni. Kita buang. Kita tak nak tengok kawasan ni. Okay, so we just focus on this area sahaja. Okay, so itu adalah contoh kalau soalan yang macam ni. Okay, so contoh lain Sekejap saya bagi contoh lain. So contohlah sekarang awak punya range dia daripada 0 up until this one is 30 degree kan? Sampai 200 sahaja. Okay, sampai 200 je. So, kawasan yang ini dekat mana? This one over here, dia dekat mana tadi? Ni kan? 210. Dia dekat 210. Tapi kita punya range sampai 200 sahaja. So 200 is somewhere here. Sampai 200 je. Daripada sini sampai sini. Okay. So jawapan awak yang 210 tadi tu diterima tak? Tidak. Tidak. Betul. Exactly. Okay. So kita kena fokus. Awak kena faham betul-betul range tu dekat mana dia berhenti. And then dekat mana awak punya quadrant tu berada. Okay, so kalau dalam kes yang ini, dia dah melebihi lah. Walaupun dia ada dekat kuadran yang sama, tapi dia dah lebih daripada kita punya range. So that's why kita tak akan ambil jawapan yang nombor 2 ni. Okay, boleh faham? Ini adalah contoh. Saya padam balik. Okay, settle. Alright, so untuk yang C ni nanti awak try buat sendiri. Okay, this one just do it yourself. Ni jawapan pun tak ada yang ni. Nanti try buat sendiri. Okay, settle. Alright, so let's continue. Okay, so ini pula. Okay, so sekarang contoh. Apa beza yang ini dengan yang tadi? So beza dia adalah this one, range dia adalah in radian. Okay, sebab 2 pi is in radian. Okay, and then kita punya angle over here is 2 theta. Dia bukanlah theta. Okay, so kalau awak ada soalan macam ni, apa yang awak boleh buat is awak jangan guna double angle formula. Okay, kita tak nak guna double angle formula. Sebab apa? Sebab sekarang ni soalan awak dia dah memang dalam bentuk linear. So the first step sekarang dah secure. We already have in linear form. Okay, so terus sambung je buat larka. Okay, so first step. L, linear. So just write back tan 2 theta is equal to set 3. Settle the first step. Okay, and then the second step will be A. So A is the basic angle. Okay, so kita akan tulis alpha and then tan inverse set 3. Okay, apa jawapan awak dekat sini? What will be your answer? What will be your alpha in terms of radian? 60. 60 is in degree kan? Dia mesti dalam radian.
1/3 pi. 1/3 pi. Okay, betul. So, sekarang ni awak tengok balik pada soalan awak. Dia dalam bentuk pi. So, kalau dalam bentuk pi, your calculation, all your working needs to be in radian as well. Dia mesti dalam bentuk pi juga. Okay, dia tak boleh dalam degree. Okay, so kita punya calculator mesti dalam bentuk radian. Okay, so awak akan dapat pi over 3. Pi over 3. Macam tu. Okay, and then the third step will be our range. Okay, so awak salin dulu range asal. So the original range is from 0 up until 2 pi. Okay, tapi sekarang kita ada 2 theta. Okay, now over here we have 2 theta. So kita kena tukarkan kita punya range sekarang ni jadi 2 theta. So macam mana nak jadikan dia 2 theta? Ada dia tak nak jadikan dia 2 theta? Nak? Times 2. Yes, betul. Darab je dengan 2. Okay, so darab everything with 2. Multiply everything with 2. So you are going to have 0 less than 2 theta less than 4 pi. Okay, so settle bahagian range. Okay, let's move on to Q, quadrant. Okay, so quadrant. So kita kena cari quadrant yang mana tan kita positif. Okay, but bear in your mind, sekarang range awak dia adalah daripada 0 sampai 4 pi. So satu putaran lengkap dekat Cartesian plane is just 2 pi. So bila 4 pi, maksudnya dia adalah 2 kali pusingan. Okay, so saya akan buat 2 kali Cartesian kat sini. This is the first rotation, this is the second rotation. Okay, so the first rotation dia akan start from 0 sampai 2 pi. Okay, and then atas ni adalah pi over 2. And then 180 is pi. Okay, and then 270 is 3 pi over 2. Okay, this is the first rotation. Okay, and then the second rotation dia akan start from 2 pi up until 4 pi. Okay, atas ni akan jadi berapa tah? 2 pi tambah 1. 2 tambah 1/2. 5/2. So we are going to have 5 pi over 2. Okay, and then kat sini ada 3 pi. And then you are going to have 7 pi over 2. Okay, settle. Okay, so untuk yang first rotation dulu. So kawasan mana tan akan jadi positif? Which quadrant? E, S, T, C. Kuadran yang pertama dan juga ketiga. Okay, so in first quadrant and also third quadrant. Okay, sama juga dekat second rotation. So in first quadrant tan will be positive and then in third quadrant tan will also be positive. Okay, so let's take a look at the rotation. Apa yang sebenarnya kita nak cari? Okay, so this one, for the first one, they start from 0 up until 2 pi over here. Okay, and then for the second rotation, they start from 2 pi up until 4 pi. Okay, so kalau tengok dekat sini, berapa nilai theta yang awak ada? This one, 1. This one is 2. Yes, exactly. So this one is 3. This one is 4. So ada 4 nilai theta yang awak kena cari. Okay, so yang pertama adalah daripada sini ke sini. Yang kedua daripada sini pergi sini. Okay, yang ketiga sini ke sini. Yang keempat sini pergi sini. Okay, so jom kita tengok. Alright, so sekarang ni last we have A answer. Okay, so sekarang awak tengok kepada awak punya linear. This one over here is 2 theta. Okay, so answer kita dia akan start dengan 2 theta. So we have 2 theta equal to. Okay, so jawapan yang pertama, apa yang kita dapat? What will be our first answer? So siapa nak cuba? Daripada sini sampai sini berapa? Pi over 3. Okay, betul.
So the first answer will be pi over 3. Okay, and then the second answer. Daripada sini, Pi, okay, pi. Macam nak cari dia? Pi tambah pi pi. plus pi over 3. Okay, betul. So, kat situ, pi plus pi over 3. Okay, and then untuk yang third answer, jawapan nombor 3. So, let's use another color. Biru. Okay, so daripada sini sampai sini. Macam mana kita nak cari nilai dia? Any idea? 2 pi tambah pi over 3. Betul. So we have 2 pi plus pi over 3. Okay, last kali. So last kali kita boleh cari dia dengan tambahkan 3 pi and this basic angle over here. Okay, so we have 3 pi plus alpha. So 3 pi plus pi over 3. Okay, so itu adalah keempat-empat jawapan awak. Okay, so kita simplify pi over 3. And then pi plus pi over 3. 1 tambah 1 per 3. 4 per 3 pi. Okay, and then 2 tambah 1 per 3. 2, 6, 7. 7 per 3 pi. Okay, and then lastly 3 tambah 1. Berapa tu? 3, 3, 9, 10. Betul tak saya kira? Betul, insyaAllah. Okay, so sekarang ni. Soalan nak kita cari theta ke nak kita cari 2 theta? 2 theta. Yakin? Theta. Yes, betul. Okay. So, soalan dia boleh bagi awak 2 theta. Dia boleh bagi awak theta plus 30 degree, theta minus pi over 6. Okay. Tapi dia sebenarnya nak kita cari theta sahaja. Okay. So, daripada sini, macam mana kita nak dapatkan theta? Bahagi 2. Yes, betul. So, we are going to divide everything with 2. So, bahagikan semua dengan 2. Bahagi 2, ni pun bahagi 2. Okay, so awak akan dapat pi over 6. This is 2 over 3 pi. Then this one is 7 over 6 pi. And then lastly will be 5 over 3 pi. These are your final answer. Settle. Okay, jangan lupa check jawapan akhir awak. Masukkan balik nilai-nilai yang kita dapat ni dalam soalan asal kita. Dapat tak set 3? Okay, settle dekat sini. Ada soalan tak? Tiada. Ada. Okay, good. Orang lain? Wafa je okay? Okay. Okay, Andy okay. Okay, so untuk yang ini saya bagi awak try sendiri nanti. This one. And also this one. You try on your own. Okay, yang ni sama je. Beza dia cuma dekat sini je. Negative 2. So this is just a single angle. Okay, so nanti tak perlu pun nak tukar range and tak perlu nak bahagi 2 jawapan akhir. Beza dia dekat sini je. Negative. Yang ni yang macam saya cakap tadi. So untuk awak cari dia punya basic angle, tak perlu tekan negative 2 masuk sekali dalam tan inverse tu. Okay, so just press shift tan 2. So that will be your basic angle. Okay. So settle dekat situ. This one dia ada video dia sendiri. Nanti awak try tengok sendiri. Okay, saya nak masuk bahagian quadratic. Okay, semua orang okay? Saya move on to quadratic. Boleh. Alright, okay, good. Alright, so let's. So soalan example 10. Okay, so dia melibatkan trigonometric equations in the form of quadratic. Okay, so bila kita tengok kat soalan kita ni sekarang, this one dia adalah cos square x. This is cos 1x. Dekat atas dia. Okay, so soalan ni dia actually pretty straightforward. Dia quite straightforward. See? Okay, so dia senang, sangat senang. Ada contoh soalan, let's take a look at this one. Sekejap Contohnya soalan macam ni. Mana tah? Quadratic. Okay, this one. So, kalau awak tengok contoh soalan yang ni, dia bagi awak dalam bentuk yang combination. So, dia ada sin, dia ada cos. Dia bukannya straightforward quadratic.
Okay, so daripada situ sebenarnya awak kena bawa dia, awak kena jadikan dia dalam satu je trigo function. Contohnya dalam soalan ni, nanti kita akan provekan dia sama dengan this one actually. Okay, so daripada sini dah ada satu trigo function yang itu baru boleh awak teruskan. Nanti awak tengok macam mana awak nak buat. Okay, so this one dulu. Okay, so let's take a look at this one. Okay, so untuk soalan ni, untuk kita mudah, untuk memudahkan kita akan let dulu. Kita akan let cos sama dengan a variable. Okay, so let cos x equal to m. So apa yang awak akan ada is, so you are going to have 6 m squared plus m minus 2 equal to 0. Okay, macam tu. Alright, so daripada sini, tekan calculator. What will be your answer? Masukkan dalam kuadratik. Apa nilai yang awak akan dapat untuk m? This one kan, 2m plus 1 and also 3m plus 2. Itu 0. Salah je. Oh, it's negative. Tolak sepatutnya. Okay, so ini adalah faktor yang awak akan dapat. Okay, which means that you have m equal to 1 over 2 or m equal to negative 2 over 3. Macam tu. Okay, so m awak sebenarnya adalah cos x. So just substitutekan sahaja. Cos x is equal to 1 over 2. Okay, or cos x is equal to negative 2 over 3. Okay, so awak ada dua trigo equation. So the first one, this is the second one. So macam mana awak nak solvekan dia? Awak buat satu-satu menggunakan larka. Sama sahaja. Okay, back to larka. Okay, so awak akan buat dua benda. Saya kecilkan sikit. Okay, so divide this into two parts. Okay, so for the first one is cos x equal to 1 over 2. So you have cos x is equal to 1 over 2. And then the second one you have cos x is equal to negative 2 over 3. Okay, so this is actually the first step, which is L linear. Okay, and then kita buat satu-satu. Awak settlekan dulu belah kiri and then awak settlekan belah kanan. Okay, saya tunjuk belah kiri, nanti belah kanan awak boleh buat sendiri. Okay, so untuk belah kiri, second step will be our basic angle. So nak cari basic angle x, sorry bukan x, awak buat alpha. So alpha is equal to shift cos 1 over 2. Okay, so sekarang soalan saya, kita nak kena tekan kalkulator kita dalam radian ataupun degree? Degree. Degree. Yes, degree. Sebab soalan kita is in degree form. This one. Okay, so saya tukar dalam, sorry. Angle unit is degree number 1. Okay, so shift cos 1 over 2, what will be your answer? 60. 60 degree. Okay, good. 60. So awak akan dapat 60 degree over here. Okay, so this is your alpha. Okay, and then untuk kita punya range. Okay, so our range is, the original range is negative 180 up until 180 degree. Okay, so kita punya x sama je. Okay, ni dah follow, sama. Okay, so settle kat situ. Okay, move on to the fourth step, quadrant. Q, F. Okay, and then, okay, so this one soalan dia lain sikit. Okay, so sekarang ni kalau awak perasan, dia melibatkan angle yang negatif and also positive. So apa yang saya nak buat sekarang is saya akan pecahkan kita punya range ni into two parts. Okay, the first part will be from negative 180 up until 0. Okay, and then the second one is from 0 up until 180 degree.
Okay, takut confused. This is actually 0. Okay, so my first Cartesian plane, this one. Okay, and then this is my second Cartesian plane. Okay, so untuk yang first one, dia daripada negatif 180 sampai kosong sahaja kan. So kosong dekat sini. Okay, and then negative 90 will be over here. Okay, and then negative 180 will be over here. So maksudnya dekat sini kita tak akan guna kawasan atas ni. Okay, we are not going to use this area. Kita buangkan dia. Okay, so untuk yang second Cartesian plane pula, dia from 0 to 180. So 0 is over here. Okay, this one is 90 degree. This one is 180 degree. Stop sampai situ sahaja. Okay, and then yang kawasan bawah tu kita buang. Okay, so sekarang ni back to our question. So which quadrant cos positive? In which quadrant cos will be positive? Oh, fokus yang ni dulu. So dia A, S, T, C. Okay, so yang tinggal Kuadran keempat. yes, exactly. So quadrant number 4 over here. Okay, so untuk yang lagi satu second Cartesian plane, okay, ASTC, so cos akan jadi positive only in first quadrant. Okay, this one. Alright, so untuk tak nak confuse saya tulis kat bawah ni, this one starts from negative 180 until 0. Okay, this one starts from from 0 up until 180 degree. Okay, so untuk yang belah kiri ni, kita akan baca kita punya angle secara negatif. Untuk yang belah kanan, kita akan baca angle kita secara positif. Okay, so yang belah kiri ni actually, dia adalah daripada, saya guna warna lain. Okay, dia start daripada sini sampai sini. So, kawasan yang kita nak cari actually is this one. So, awak nak cari apa theta kat sini? Okay, and then untuk yang jawapan kedua. Betul, negatif 60. Okay, so untuk jawapan yang kedua, kita hanya nak yang ini saja, this theta. Okay, so saya tulis dekat belah kanan sebab tak muat. Okay, so your answer will be, the first one is x. So x is equal to, so the first one adalah negatif 60. Okay, sebab dia terbalik. Dia pergi clockwise. So dekat situ adalah kita punya alpha. This one is our alpha and this one is also our theta. So theta is equal to negative 60 degree. Sebab kita baca dia secara clockwise. Okay, and then untuk second Cartesian plane, so we have 60 degree. Okay, satu kat situ. Ada soalan? Jawapan akhir kita. Tiada. Ada. Okay, good. Semua orang clear. Okay, so saya pindahkan kat bawah. Ni boleh bawa naik atas sikit. Duduk student diam. Jawapan akhir kita. Okay, good. Alright, so cuba awak siapkan yang belah kanan ni. This one. Apa nilai awak dapat? Cuba try. Saya pergi toilet tak?
Dah siap ke? Sudah. Sudah? Okey, apa jawapan awak dapat? Ada lagi tak yang perlukan masa untuk siapkan? Cuba angkat tangan. Ada. Okay, so saya bagi dulu seminit. Okay, try siapkan. Lepas tu kita bincang. Okay, jom kita try. Okay, so semua orang dapat alpha yang sama macam saya tak? 48.19 degree. Ya. Dapat. Okay, good. Alright, so untuk degree, kita ambil 2 decimal place only. Okay, so jawapan dia adalah 48.1896 dot. So kita ambil 2 je titik perpuluhan. Okay, so we will get 48.19 lah. Okay, so kalau untuk radian, saya cadangkan awak untuk ambil 4 decimal place. Tapi dalam video dia guna 3, tapi ambil je 4 untuk selamat. Okay, just use 4 decimal place. Alright, so for this one, okay, so quadrant yang akan menjadikan cos negative is on the third quadrant, this one. Okay, and then quadrant, my anti-clockwise punya rotation, dia adalah ASDC, second quadrant. This one over here. Okay, so awak nak cari nilai daripada sini sampai sini berapa sebab dia negative rotation. Okay, and then daripada sini sampai sini berapa. Okay, so untuk yang first jawapan, macam mana awak nak cari dia? Negatif 180 tambah dengan 48.19. Negative 180 tambah 48.19 degree. Macam tu. Okay, betul? So, dia actually macam ni. So, sebenarnya dia dekat kuadran yang ketiga, kita tahu untuk kita cari theta, it is actually 180. Is it minus? Okay, sekejap So, saya buat kat sini, kat atas ni. Oops. Okay, so this one is for positive rotation. So, untuk positive rotation, kat sini nak cari theta is equal to alpha. So this one, theta is equal to 180 minus alpha. Okay, untuk third quadrant, theta is equal to 180 plus alpha. Okay, and then last kali, theta is equal to 360 minus alpha. Betul tak minus? Betul. Okay, so ini adalah bila awak ada positive rotation. This is for positive rotation. Okay, kalau awak ada negative rotation, dia jadi terbalik. Okay, kita So, for negative rotation, kat sini theta is equal to negative alpha. Okay, dekat belah kiri, dia akan jadi theta
equal to, awak ambil je yang dekat sini, this one over here, it's 180 degree minus alpha, but you have negative dekat depan. Okay? And then untuk yang third, bukan third quadrant, second quadrant yang dekat atas ni, this one over here. Okay, so you just take this one, tapi awak letak negatif dekat luar. Okay, so awak akan dapat theta is equal to negative 180 degree plus alpha. Dia jadi terbalik. Okay, and then jawapan akhir sekali, yang terakhir sekali, this one. Okay, kita letak ni dekat sini, tapi dia ada negatif. Macam tu je. So you have theta is equal to negative 360 degree minus alpha. Okay, siap macam tu. Okay, nanti awak tulis kemas-kemas cantik-cantik, boleh refer. Okay, so sekarang untuk this one, yang this one, okay, so it is actually this one. Okay, so, saya salah tulis kat situ. This is theta sepatutnya. Okay, so untuk kita cari theta, dia adalah sama dengan 180 minus alpha. So, bila kita expand masuk, this one masuk ke dalam, this one masuk ke dalam. That's why kita akan dapat negative 180 plus alpha. Okay, that's why awak dapat yang ini. Boleh faham tak? Ya, boleh Miss. Boleh Okay, dia macam berbelit sikit lidah saya. Saya tak awak tak faham. Okay, kalau tak faham nak saya explain balik, saya boleh explain. Okay, boleh okay. Alright, so that is your first answer. Okay, untuk second answer kita yang positif punya rotation. So you just have to minuskan 180 dengan alpha which is 48.19 degree. Okay, so jawapan awak ada dua. Apa nilai dia? Satu 131.81 131.81 dengan? negatif 131. Okay, satu positif, satu negatif. Alright, so inilah jawapan awak. Okay, so nanti awak kena concludekan balik. Awak tulis dekat bawah sebabkan saya tak muat, so saya tak tulis. So combine these two answer that you have on the right and also on the left over here. Okay, buat conclusion balik. X is equal to these four values. Okay, itu sahaja. Boleh? Boleh. Boleh Miss. Okay, good. Ni nanti awak buat cantik-cantik, tulis kemas-kemas, boleh refer balik. Okay, so sekarang dah pukul 9.58. So target saya tak tercapai lah hari ni. Tapi kita dah sampai trigo equations. So, tengok balik ke atas ni. Okay, so saya dah sampai this part. Saya settle this one, saya settle this one. This one saya tak sempat masuk. And this one pun saya tak sempat masuk. Okay, so saya ada soalan untuk awak. Awak nak tengok video sendiri ataupun awak nak saya ajar? For this chapter. Okey saja. Nak saya ajar? Orang lain? Video. Video. Jadi nak tengok video lagi? Kita buat undian tak? Video. Okay, so dia macam sama rata sekarang ni. So ada yang nak tengok video, ada yang nak saya ajar. Kita buat undi lah kejap lagi. Saya bagi awak Google Form. Kita undi, nak tengok mana yang paling tinggi undian. Okay, so kalau ramai yang nak saya ajar, saya buat kelas petang ni. Okay, so saya akan bagi awak undian tu betul-betul lepas kelas ni untuk kita tentukan ada tak kelas petang ni. Okay ke? Okey. Okay. Alright, so awak ada kelas tak pukul 10? Tak ada kan sepatutnya? Tiada. Tak ada. Okay, kejap. Saya nak kena cakap something. So, okay, so nanti awak kena, nanti kita buat the Google Form